Malah ini, kalau otot sakit, guna apa? Kalau nak turunkan berat badan, guna apa? Okey, mari kita tengok. Yang pertama sekali saya nak share dengan kamu orang, ialah ini chart dulu. Ini chart, ini. Okey, ini graf lah. Mari kita tengok apa ini. Overweight and obesity rates among female adults in selected Asian country as 2013. Ini sebagai contoh sajalah. Ini graf yang saya boleh dapat dari internet lah. Mari kita tengok ini adalah negara-negara di Asia lah. Okey. Apakah ini graf? Ini graf menunjukkan negara-negara yang mempunyai penduduk yang menghadapi masalah kegemukan. Okey, kegemukan. Okey. Jadi kita tengok Malaysia berapa peratus? Tengok dia ialah 48.6%. Maksud okey, kita punya penduduk ada berapa? 30 juta kan? Okey. 48.6 lebih kurang 50% sudah. Separuh penduduk menghadapi masalah kegemukan. Masuk ramai orang yang overweight, okey, di Malaysia. Kalau kita bandingkan yang terbawah sekali, tengok yang China, South Korea, India, Japan. Ini semua kurang dari 30%. Okey. Tengok China, India, penduduknya ramai. Tapi dia cuma 27.4% dan India 20% saja. Okey. South Korea juga penduduk ramai, tapi dia kurang dari 30%. Maksud penduduknya ramai yang masih normal lah, tidak ada menghadapi masalah kegemukan. Okey. Apakah kesan kegemukan? Okey, akan membawa banyak penyakit. Okey, seperti diabetes lah, jantung, kesakitan jantung dan sebagainya. Okey. Jadi kita tengok Malaysia, okey, sangat tinggi ini rate. Tapi China, Japan, kenapa? Saya kasih tahu secret dia. Sebab dia orang selepas makan dia minum teh. Ya betul. Ramai orang di China minum teh. Okey? Kalau kamu pernah pergi melancong di China, kamu boleh tahu dia orang selepas makan memang minum teh saja. Okey? Apa jenis teh pun ada lah. Japan kamu tahulah. Chinese itu green tea lah, banyak kan? Banyak green tea dan mereka memang ada itu dipanggil itu apa kita panggil itu culture, kebudayaan teh. Okey, memang dia sangat menghargai ini kebudayaan teh. Okey. Okey, jadi mari macam mana kita tahu sama ada kita overweight atau tidak? Mari kita tengok sini. Kita buat sedikit itu pengiraan. Kita guna ini BMI, okey? Kita panggil body mass index, body mass index. Okey? Macam mana kita kira? Okey, yang pertama sekali kita mesti tahu kita punya berat badan berapa. Okey? Dan kemudian kita mesti tahu kita punya ini ketinggian. Okey, berapa tinggi Anda? Okey, kita guna meter lah. Okey. Dan sini ada satu contoh berat 85 kilo. Ini saya punya lah, betul-betul. Saya punya itu berat lah 85 kilo. Dan ketinggian saya ialah 1.7 meter. Okey. 1.7 meter. Jadi macam mana kira dia punya indeks? Kamu boleh tengok BMI itu berat dibahagikan oleh ini ketinggian. Okey, darab 2 kali lah ketinggian. 1.7 darab 1.7. Okey, 2 kali. Itu berat dibahagikan dengan ini dan kemudian kamu akan dapat ini keputusan ialah ini 29.41. Okey. Jadi kita tengok di atas punya itu table tengok. Ini 29.41 di mana table? Di tengah punya. Yang orange color yang di tengah. Okey? 25 ke 29.9. Ini dikira overweight sudah. Saya memang overweight sudahlah. Kalau saya mau jadi balik normal, berapa kilo saya mesti ada? 72 kilo baru normal. Sebab 72 kilo kita kira balik lah. BMI ialah 24.9. Sekurang-kurangnya 72 kilo. Kalau boleh 70 kilo lebih bagus. Kalau boleh 68 kilo lebih bagus. Okey? Nah, kalau saya 85 ke 72, memang jauhnya kan? Mesti kurang 13 kilo. Okey, macam Mission Impossible kan? Tapi jangan risaulah,
kita asalkan kita rajin macam makan kita punya tu green apple phenol yang dikeluarkan oleh Atomy baru-baru ini dari Korea, dan juga ini puer tea kita minum lama kelamaan mungkin saya akan turunkan itu. Baiklah, tapi dulu saya memang 88 pernah naik sampai 88 89 juga. Okey, tapi sekarang dia maintain lah 85 lah. Sekarang stay at home kan, tidak ada pergi mana-mana pun, tidak ada main sport lah. Jadi maintain 85 lah. Okey. Jadi hari ini saya akan perkenalkan ini puer tea Puer tea dia satu kotak. Okey. Satu kotak ini. Di dalam ada 30 bungkus. Bungkus yang kecil. Kamu boleh tengok bungkus yang kecil ini. Macam kami punya vitamin C Ini, okey. Okey. 30 bungkus Alright. Dan sedikit informasi mengenai ini puer tea lah. Okey, puer tea dikenali sebagai teh premium. Okey, teh premium. Dan kenapa? Sebab dia adalah teh kegemaran yang dari dulu lah. Teh kegemaran yang Yang Kui Fei itu dari Ming Dynasty. Ming Dynasty ini dikira duta princess kah? Princess Yang Kui Fei, dan juga Maharani itu Balu Cixi. Cixi ialah Qing Dynasty punya itu Maharani Okey, empress lah. Okey, empress atau kita panggil queen lah. Memang kegemaran mereka minum ini teh puer. Sebab teh puer di kalangan orang yang macam VIP lah, first class punya lah. Jadi susah bagi orang penduduk yang biasa dapat beli ini teh puer. Jadi teh puer memang mahal, memang prestige, memang premium punya lah. Okey. Dan ini puer, teh puer, dia bukan dihasilkan dari pokok puer. Okey, tidak ada pokok teh yang dinamakan puer. Okey, bukan. Ini puer cuma teh puer dinamakan mengikuti daerahnya. Okey, ini tempat yang menghasilkan jenis teh puer ini. Okey, puer dia sebenarnya dari ini daerah lah. Ini saya panggil puer, tapi dia special sebab hanya di sini ada ini puer tea. Okey, dan ini puer sebenarnya adalah hasil penapaian fermentasi dari pokok ini Assamica. Ini memang ini ialah pokok yang sebenarnya, pokok teh yang sebenarnya panggil Assamica. Daunnya besar. Okey, dan memang ini teh hanya dihasilkan di kawasan Yunnan, China, Yunnan. Okey. Sekarang mari saya sharekan sini ada 6 jenis teh yang penting di China. Apakah mereka ini? Yang pertama sekali kita mesti tahu, yang pertama sekali ialah teh hijau. Okey. Semua jenis teh ini dikategoriskan mengikuti penapaiannya. Okey, berapa peratus. Yang pertama sekali teh hijau yang biasa kita tahu green tea dia punya penapaian biasanya kurang dari 5% atau memang tak ada penapaian, tak ada fermentasi. Terus nuai, terus kasih kering, terus boleh minum sudah. Ini green tea. Okey? Kemudian dia buat penapaian sampai 10% atau 20%. Okey, ini akan jadi teh putih. Okey, dari teh putih penapaian buat lagi dia jadi teh kuning. Okey, memang dia ada jenis teh, nama dia lah, saya tidak perlu sebut di sinilah, banyak namanya. Itu teh jenis teh lah. Okey, dari golongan inilah. Kemudian yang keempat ialah teh oolong. Mungkin kamu kenal ini teh oolong. Okey, kalau boleh kamu boleh cari dari kedai-kedai milk tea sana. Kadang-kadang mereka guna teh oolong campur dengan susu, campur dengan itu pearl. Okey, jadi milk tea lah. Okey, ini teh oolong juga sangat popular atau juga terkenal lah. Penapaian dia biasa di antara 30% dan sampai 60%. Okey, dan warnanya memang hijau gelap. Kalau compare dengan ini green tea lebih terang. Tapi ini oolong cha lebih gelap sikit. Dan kemudian seterusnya ialah penapaian 80% hingga 95%
ialah teh merah. Okey, teh merah ini semua orang ada minum. Sebab teh merah menghasilkan yang biasa ini brand yang kita tahu, Lipton, Tepo, Sabati, ini semua teh merah. Yang atau di British, orang di Amerika, orang putih dia minum teh kan, ini semua dari teh merah. Okey. Dan yang akhir sekali ialah teh hitam. Penapaiannya capai 90% sehingga 100%. Maksudnya totally fermented, okay, fermentasinya capai 100%. Okay. Apakah produk dari ini? Yaitu pu'er tea. Pu'er tea ialah teh hitam. Jadi bila kita tengok, kita buka itu sachet kan, buka itu bungkus kan, dan nampak sebuk dia, itu pu'er tea punya sebuk memang hitam punya. Teh hitam. Okay? 6 jenis ini. Okay? Nah, pu'er tea memang premium. Okay? Yang kelas yang tinggi. Kamu boleh nampak dia punya harga. Tengok dari 40 tahun dulu, pu'er tea dulu 357 gram sudah 633 ringgit. Tengok sekarang. Okay? Ini ya saya dapat dari Lazada lah. Okay? Tengok dia punya pu'er tea. Biasa sekarang kan pu'er tea dia akan dikebekkan supaya jadi satu bentuk kek lah, bentuk kek. Okay? Supaya boleh simpan lama. Okay? Dia keringkan dan jadi bentuk kek simpan lama. Dan harganya tengok sekarang 4,200 untuk 357 gram. Okay? Dan tengok ini yang gambar yang ketiga ini. Tengok ini pu'er tea umur dia berlahir pada tahun 1920. Sampai sekarang kau tengok berapa harga dia? 14 juta. Beratnya memang 2,236 gram lah. Dia ini 100 tahun. Umurnya 100 tahun pu'er. Okay? Jadi di komuniti ini mereka suka minum pu'er sebab dia sudah penapaian capai 100%. Jadi wangi dia sangat wangi. Kau tahu tak? Sangat bagus dia punya wangi. Bila kamu campur dengan air panas kah, kasih buka dia punya itu daun kah, dia wangi sudah keluar. Okay? Jadi dia semakin kamu simpan lama, semakin harganya semakin tinggi. Sebab semakin susah nak dapatkan. Okay. Jadi apakah ini penapaian? Mungkin ramai kamu sudah tahulah sebab mungkin kamu ada penapaian buat itu arak lah kan. Okay. Ini yang merupakan satu proses yang melibatkan mikroorganisma. Okay. Seperti ini yeast jadi sebagai agen penapaian dalam ini penukaran bentuk bahan makanan, okay? Seperti ini glukosa kepada alkohol, okay? Jadi apakah hasil penapaian? Seperti yang gambar yang pertama ialah kacang kuning, okay? Apakah hasil penapaiannya? Kicap. Kita dapat kicap kan? Kemudian yang itu gambar kedua ialah ini anggur. Kita buat dalam ini proses penapaian fermentasi dia. Okey, apa kita dapat? Red wine dan white wine lah. Kalau anggur merah, red wine lah. Kalau anggur hijau, white wine lah. Okey. Dan akhir sekali ialah ini susu. Susu lembu apa boleh buat selepas itu penapaian? Memang orang suka kan, semua orang suka kan cheese. Okey. Dan kalau sayur, okey, sayur pak choy. Selepas penapaian apa ini? Kimchi lah. Okey, ini semua hasil penapaian. Okey. Dia memang ada khasiat punya, memang berkhasiat punya. Alright. Nah, mari tengok itu pu'er. Pu'er memang satu extract, okey, extraction. Okey. Maksud dia lepas tuai, okey, dia akan dikeringkan dengan secara semula jadi dengan pengudaraan yang baik. Okay, supaya dia boleh dikeringkan dengan keadaan yang baik. Dan selepas itu kita penapaian. Okay, lepas penapaian kita guna air panas, panaskan dia supaya boleh ekstrak dia punya pati. Dan kemudian kita keringkan lagi supaya jadi sebok. Nah, inilah hasil terakhir sebok ini yang boleh diserap oleh badan kita.
Maksud kita boleh campur air terusnya. Okey, dan minum saja. Okey, dia sudah jadi serbuk. Okey, macam Milo sudahlah. Kita boleh campur air terus makan. Okey, ini adalah proses extraction pu'er tea lah. Okey, mari kita tengok apakah kebaikan ini pu'er tea. Kamu boleh tengok di dalam pu'er tea kita ada acid garlic. Apa acid garlic ini? Apa kebaikan? Okey, antioksidan. Okey, memang anti tualah, antioksidan. Boleh menjadikan melindungi sel-sel anda supaya tidak senang jadi tua lah. Okey, dan anti radang. Radang lah. Okey, dan kemudian anti neoplastik lah. Neoplasma seperti tumor lah. Kita boleh mencegah ini tumor yang berlaku lah. Okey, jadi macam kita punya Tommy punya ini extract pu'er tea kan, di dalam dia punya acid garlic macam seperti kamu sudah minum 34 cawan teh pu'er yang biasa. Maksud, kami punya ini satu bungkus pu'er tea Tommy punya pu'er tea, kami minum. Maksud kita sudah dapat 34 kali ganda acid garlic yang boleh diserap. Maksud, sangat baguslah. Okey? 34 kali lah. Okey? Dan kalau banding dengan makanan atau minuman yang lain, yang kita banding dia punya antioksidan, kita boleh banding di sini. Kalau satu gelas lah, satu gelas 300 ml punya pu'er tea kan, kita sama dengan satu botol setengah red wine punya antioksidan. Tengok, hebat kan? Satu gelas saja. Okey. Kemudian satu gelas 300 ml pu'er tea sama dengan 12 botol white wine. Okey. Alright. Kemudian satu gelas 300 ml pu'er tea sama dengan 5 biji bawang punya antioksidan. Okey. Dan akhir sekali, satu gelas 300 ml pu'er tea sama dengan kamu minum 7 gelas jus orange yang boleh serap ini antioksidan ke dalam badan. Okey? Maksud sikit saja ini pu'er tea, kamu boleh dapat banyak-banyak ini yang antioksidan. Okey? Nah, ini biasa macam mana kita buat ini minuman. Okey? Senang sekali. Okey? Dia punya sachet boleh bawa ke mana-mana saja. Simpan dalam beg, bawa mana-mana saja. Okey? Asalkan kamu ada air lah. Nah, air campur dengan air panas, air suam atau suhu bilik. Okey? Sebab kalau air panas senang larut lah. Kalau air sejuk boleh juga, tapi dia ada susah sikit larut. Tapi kalau kamu ada botol, tak apalah. Botol kamu lepas campur, botol mengandungi air sejuk pun boleh kamu campur ini pu'er tea kan. Dia kamu goncang dia terus boleh larut sudahlah. Macam inilah. Boleh nampakkah? Saya campur di botol saya lah. Ini botol lebih kurang 300 ml lah. Okey. Di sini ada cakap boleh campur dengan ini botol mineral water kan, 500 ml kan. Tapi kalau ini botol kan kamu boleh minum satu hari lah. Okey. Jadikan macam air biasa lah, kamu minum sajalah. Okey. Kalau mau berkesan lagi pakai gelas. Selepas makan terus minum. Bagi saya macam ini senang saja saya goncang. Terus boleh makan sikit lah. Ini pu'er tea. Sebab tadi saya sudah makan malam. Jangan takut. Saya memang kadang-kadang saya malam minum pu'er tea. Saya masih pandai tidur. Okey, macam inilah. Boleh campur dalam botol, bawa mana-mana lah. Atau gelas, satu gelas. Okey. Bila minum best untuk kurangkan berat badan? Bila? Ramai orang suka tanya bila kan? Baik, bila baru berkesan? Okey, di sini saya kasih tips. 30 minit selepas makan. Sama ada kamu makan sarapan kah atau makan tengah hari kah? Okey. Kalau tidak mau makan malam lah, boleh sarapan atau tengah hari lah. Okey. Jadi, okey. Kenapa ini pu'er tea Apakah kebaikan? Okey.
Dia boleh menyingkirkan lemak dari tubuh anda selepas hidangan makan. Sebab ini puer tea memang dikenali sebagai juara teh pelangsing. Okey, slimming champion. Di antara ini 6 jenis teh yang tadi saya sebut. Dia paling bagus punya. Okey, paling bagus punya untuk slimming punya, untuk buang lemak yang biasa. Dia juga boleh melindungi organ-organ kamu dari menyerap ini lemak. Sebab kita makan memang ada lemak lah, itu yang ekstra punya lemak dari bila kita goreng kan atau kita barbecue kan. Ini memang banyak lemak, dan bila kita makan, badan di dalam punya organ atau sel-sel kita akan serap kan. Okey, seperti biasalah. Tapi bila kamu minum ini teh, dia akan menghalang ini organ kami dari menyerap berlebihan lemak yang berlebihan. Okey, dan dia juga merupai satu agen penghadaman, okey, untuk membantu pencernaan yang lebih bagus lah, pencernaan selepas makan lah, supaya kamu boleh serap khasiat dari makanan lebih cepat. Okey, dan boleh membantu anda tidur lenal lah. Maksud saya bukan minum sebelum tidur. Okay, ini memang pagilah kamu minum. Okey, satu hari badan kamu pun adjust. Okey, sangat bagus. Kenapa? Sebab dia ada mengandung ini kadar kita panggil theanine. Kalau tidak silap bacalah, theanine. Ini sejenis asid amino. Okey, dia mempunyai ini theanine yang tinggi, sejenis zara teh yang dapat memberikan anda kesan ketenangan. Okey, maksud dia boleh ini asid amino, dia boleh menenangkan bagi orang yang mempunyai masalah, selalu mempunyai ini rasa kebimbangan. Okey, dia boleh menenangkan rasa kebimbangan ini. Okey, dan juga kadar kafein yang amat rendah. Jadi bila saya minum kan malam saya pun boleh tidur. Tapi bukan setiap orang samalah. Okey, kadang-kadang orang yang tidak sikit kafein atau sikit kafein dia pun tidak boleh ambil, mesti berhati-hatilah. Kalau memang boleh minum teh punya orang, okey lah, puer tea memang tak ada masalah punya, sebab dia punya kafein paling rendah. Okey, dan dia boleh melegakan gangguan perut. Dapat meningkatkan penghasilan jus dalam badan anda untuk membantu dan memudahkan penghadaman atau pencernaan lah. Okey, dan boleh mengurangkan sembelit lah. Sembelit maksud ialah itu constipation lah. Maksud susah mau berak punya lah. Okey, dan dia juga boleh melegakan pening, mabuk selepas pengambilan alkohol. Orang yang minum arak kan, kaki botol kan, ini boleh melegakan pening, mabuk kan selepas minum. Dan dia juga menyetoksin dan memperbaiki fungsi hati. Apakah fungsi hati? Membuang toksin dari badan kami. Jadi dia memperbaiki fungsi hati juga. Okey, dan membantu mencegah penyakit jantung dengan mengurangkan tekanan darah, meningkatkan peredaran darah dan juga mengurangkan kolesterol. Nah, ini juga boleh menolong mengurangkan kolesterol. Dan puer tea tadi kamu ada nampak saya punya itu gambar 6 jenis teh kan. Yang pertama sekali green tea kan, green tea Atomy pun ada green tea. Green tea. Tengok Atomy menghasilkan 2 jenis teh. Satu ialah yang green tea yang tidak ada penapaian, dan menghasilkan satu teh yang ada sudah penapaian, iaitu puer tea. Dua-duanya yang paling bagus punya dia hasilkan. Ini green tea memang bagus untuk menjaga jantung. Menjaga jantung sebab dia boleh menurunkan kolesterol. Yang paling tinggi dia punya fungsi. Setiap teh pun ada fungsi ini, tapi dia paling tinggi lah. Tapi puer tea dia juga boleh ada ini fungsi, tapi dia punya fungsi lebih concentrate, fokus dalam menurunkan berat badan. Jadi Atomy dia menghasilkan ini puer tea lah. Dan
Ini puati juga menghalang pembentukan dan pertumbuhan sel-sel kanser. Wih, ada sikit ada sikit antioksidan bukan sikit tadi saya cakap banyak. Ini antioksidan memang boleh menghalang pembentukan sel-sel kanser. Okey? Dan mengawal itu kadar gula dalam darah. Okey? Dan dia akhir sekali dia boleh membetulkan keseimbangan bentuk badan. Ini yang ramai sukalah, terutama sekali wanita atau perempuan lah. Okey, sini ada sedikit perhatian kita mau ambil hati lah. Ambil itu perhatian lah. Elakkan pengambilan produk ini jika ada anda salah, maksud alergik atau sensitif kan. Sila dapatkan nasihat dari doktor. Seperti biasalah, ini standard punya lah. Okey, dan jika anda hamil, sila dapatkan nasihat doktor jugalah. Ini memang dari company punya lah. Okey, dan berhati-hati bagi orang yang tidak boleh ambil kafein lah. Dan jangan guna produk ini telah melepasi itu tarik luput. Okey? Nah, tengok ini semua selepas minum teh puer. Kalau kamu pasti ada soalan tanya, berapa lama? Orang ramai suka tanya soalan ini, berapa lama? Saya mau tanya balik, kenapa mau tahu berapa lama? Maksud, jikalau saya cakap 2 minggu boleh turunkan berat, maksud kamu hanya beli puer tea untuk 2 minggu saja kan? Atau saya cakap, dia boleh turunkan berat badan, 5 kilo dalam 1 bulan. Maksud kamu beli 30 pack saja kan? Bukan. Ini memang macam long term punya. Kita minum. Kita jadikan satu habit. Okey? Kita jadikan satu habit minum teh. Teh puer yang boleh memberikan kebaikan kepada badan kami. Jadi kita minumlah. Tengok ini semua orang sharing. Dia boleh turunkan dia berat kan? Memang dia pun tidak tahu berapa lama. Mungkin ini ada cakap 2.5 kilo lah yang gambar terakhir dia ada cakap 2.5 kilo diturunkan 1 bulan. Tengok orang saja. Tengok orang macam mana dia rajin. Mungkin dia punya mesti kalau mau buat itu turunkan badan, kamu juga mesti jaga makan. Makanan juga mesti jaga. Jangan makan banyak itu beras. Itu nasi lah. Bukan beras, sorry ya. Nasi. Beras belum masak. Okey, nasi. Okey. Jangan makan banyak mie. Mie kuih tiao ini kan. Mie bun kan. Ini banyak. Ini memang dia akan berperang dengan puer tea juga. Okey. Jadi kita kurangkan ini makanan inilah. Dan kita minum. Mungkin ada efek yang sangat-sangat bagus. Okey? Jadi puer tea harganya berapa? RM125. Okey. Mungkin orang kata, "Oh, mahalnya RM125." Tadi saya tunjuk kamu sudah kan? 4.300, 14 juta ini puer tea. Ini 125. Apa mahal leh? Okey? Tengok. Kita tengok kira lagi. Yang mana satu mahal? Yang milk tea mahal ke? Atau puer tea mahal? Boleh type 1 atau 2? 1 ialah puer tea, 2 ialah milk tea. Yang mana satu mahal? Boleh kasih saya tengok? Yang mana satu mahal? Okey? Nah, kalau puer tea kan dia satu kotak 30 bungkus kan, dibagikan maksud satu bungkus RM4.20. RM4.20. Okey, memberikan banyak kebaikan kepada badan kamu. Jikalau minum milk tea kan, berapa satu gelas? RM7.90. Mungkin kadang-kadang yang bagus dia punya branded punya RM15. Tapi jaga, tengok sana berapa gula dia taruh. 8 teaspoon. 8 sudu ini gula. Setiap sudu 5 gram gula. Kamu tengoklah yang mana satu kamu mau jadi. Mau jadi Nobita kah atau mau jadi Takeshi?
Yang itu si gemuk Takeshi Doraemon punya. Okey, memang kita mau badan yang slimming kan, yang kurus kan, kita minum itu teh pu'er. Okey? Okey, next punya produk ialah ini Atomic Ethereal Oil Patch lah. Biasa kita cakap koyok lah. Okey, tapi koyok ini memang hebat punya yang tidak sama dengan koyok yang dijual di pasaran. Tengok Nah, dari mana dihasilkan ini koyok? Okey, memang ini dari Atomic. Cuma tempat hasil Ethereal Oil Patch ini ialah dari Taiwan. Kenapa? Sebab Atomic kan dia pergi banyak negara kan. Dia ada satu strategi yang pandai sekali, iaitu strategi GSGS. Global Sourcing, Global Sales. Global Sourcing pergi luar negara cari produk-produk yang bagus atau bahan-bahan buatan yang bagus, okey? Dan global sale. Dan buat dengan tempatan. Menghasilkan produk ini dengan kerjasama dengan kilang tempatan dan jual di negara, di overseas, di seluruh dunia, di antara bangsa melalui Atomic punya shopping platform. Jadi ini GSGS sangat bagus, okey, untuk juga menolong ekonomi tempatan juga. Okey, bila dia masuk Taiwan kan, dia sudah bekerja sama dengan banyak kilang di Taiwan menghasilkan seaweed kah, menghasilkan tisu lah, menghasilkan kolagen lah, menghasilkan ini juga koyok, ini oil patch. Okey, jadi ini oil patch kenapa menghasil di Taiwan bukan Korea? Sebab dia mempunyai bahan buatan hanya boleh didapati di Taiwan. Yang terutama sekali ialah Jingmen. Okey, Jingmen ini kawasan. Kamu boleh tengok itu peta, itu Jingmen di mana? Jingmen memang dia di dalam kawasan Taiwan, tapi dia tidak berada di dalam pulau Taiwan. Dia dekat dengan China. Dia sebenarnya satu pulau. Okey. Nah, ini pulau kan, dia mungkin dia punya tanah, mungkin dia punya cuaca sangat bagus. Okey. Nanti saya akan bawa kamu orang melancong ini Jingmen. Dan ini Ethereal Oil Patch kan, okey. Dia punya yang bahan buatannya yang mesti didapat di ini Jingmen ialah ini Flamingia philippinensis. Okey, ini akar, satu jenis akar yang dalam bahasa Cina kita panggil itiaogen. Satu batang akar kita panggil. Dia punya akar sangat panjang punya. Ini memang guna untuk kita buat urut kah, atau kita untuk beredaran darah yang bagus lah. Ini memang herba Cina lah. Jadi apakah fungsi ini Flamingia philippinensis? Okey, dia meregangkan otot, melancarkan peredaran darah, mendorong angin dan kelembapan, kesan antipiretik dan analgesik. Okey, mengubati siatika, sakit otot, selesma, penyakit hati dan ginjal, melegakan kejejaraan, patah tulang. Sangat bagus ini bahan tumbuh-tumbuhan ini. Okey. Nah, tengok. Mari kita sekarang pergi melancong ini Jingmen. Jingmen lama kita tidak melancong ke luar negara. Ini Jingmen. Saya tidak pernah pergilah. Saya cuma pergi yang dekat Jingmen, iaitu Xiamen di China. Okey. Nah, apakah hasil pengeluaran Jingmen? Okey, Jingmen adalah satu pulau yang kecil yang dia dulu selalu berperang dengan China. Jadi itu China selalu bom ini Jingmen lah. China bom ini Jingmen lah sebab dia menyerang Taiwan. Tapi ini Jingmen ngam dia letak dekat China, dan ini merupakan satu pintu masuk ke Taiwan lah. Jadi dia selalu bom ni Jingmen. Jadi ini kamu nampak di bawah sana ada satu pisau meriam. Ini ialah pengeluaran Jingmen. Bukan maksud Jingmen ada banyak besi, okey, mineral besi tapi dia banyak bom. Sebab banyak bom yang dibuang dari itu China kan tidak meletup.
Jadi dia kasih mungkin dia punya sebuk itu pakarang tidak bagus kah atau tidak meletup. Kasih orang penduduk pun kasih keluarkan ini semua bahan api di dalam dan dia ambil dia punya luar itu badan dan dia ketuk. Jadi itu yang sangat tahan lazat punya pisau. Ini memang stainless steel punya, dibuat dari meriam, yang bom itu. Dan dia juga menghasilkan arak kauliang dan ubi geladi. Maksud bila kamu melancong ini tempat, kamu pergi mana-mana restoran pasti semua makan ubi geladi punya. Dan juga misua, kamu tengok Cingmen misua sangat terkenal juga. Dan juga ini memang akar mohania, yang tadi saya cakap Flamingia philippinensis. Susah mak sebut ini nama saintifik nama. Kita panggil akar mohania. Ini yang buat oil patch punya. Dan akhir sekali yang itu kita yaitu cendera hati, souvenir. Ini Feng Shui. Saya pun ada di sini. Feng Shui, kamu tengok. Boleh nampak tak? ini saya beli dari Xiamen, China punya. Sebab dia tekat lah. Hokkien punya orang penduduk, semua orang Hokkien bah. Fujian bah. Tengok ini Feng Shui. Apa guna ini? Dia orang guna ini untuk menjaga rumah lah, melindungi rumah dari angin kah, taifung kah, begitulah Feng Shui. Next. Nah, ini oil patch kan dihasilkan di Taiwan dan ini gambar, ini ialah bos dia. Bos. Kita panggil Mr. Lu, Chairman Lu lah. Ini Chairman Lu, kita pun ada satu WeChat group. Kita kalau ada masalah kesakitan apa kan, kita boleh tanya dia sebab dia adalah doktor Chinese, doktor apa macam Zhongyi, Taiwan punya military askar punya itu doktor lah. Tapi dia punya doktor ialah kebakaran, dia punya specialist ialah Chinese herb lah, Chinese herb, dia pandai lah kalau kita menghadapi masalah mengenai kesakitan yang kita tidak tahu, kita tanya dia lah melalui WeChat juga lah. Dan bahan-bahan utama kamu boleh tengok tu akar lah dan juga minyak pati ini. Memang ini minyak pati eucalyptus. Eucalyptus ialah biasa bahan seperti minyak kayu putih. Jadi dia punya wangi pun ada sedikit macam minyak kayu putih lah. Nah, boleh tengok di pasaran kita banyak jenis koyok lah. Tapi bahannya ramai yang banyak yang pakai medication punya, yang pakai ubat punya itu koyok lah. Kita boleh banding dia punya harga. Yang pertama sekali memang dia pakai yang itu akar mohonia kan. Dia punya kita banding dia punya harga. Satu keping ialah RM3. Yang lain kamu boleh tengok dia punya harga. Yang lain biasanya dia ada ubat lah, ada ubat di dalam. Ada ubat di dalam. Kami punya berlainan. Kita guna itu apa panggil itu ethereal oil. Jenis minyak yang ada khasiat punya. Tengok. Kami punya ini satu kotak kan ada 11 bungkus. Satu bungkus ada 5 keping. Jadi kita kira satu keping lebih kurang RM2.45. Jadi dibanding semua ini di pasaran kan, kita punya paling murah sekali. Paling murah sekali. Nah, apakah kebaikan ini ya special mengenai ini oil patch? Nah, ini oil patch kan kalau boleh nampak boleh tengok saya buka. Biasa di sini boleh terus koyak dia. Tapi saya lebih suka gunting lah sebab nampak lebih lurus dah, lebih senang buka. Kemas lah. Dan ini buka. Di sini ada satu seal. Bila kamu lepas pakai kamu mesti seal balik. Mesti tutup balik. Dia ketat punya. Boleh ketat. Dan kamu ambil keluar, di dalam ada 5 keping lah. Tengok. Wanginya sangat harum.
Okey, tengok dia punya sini ada pintik-pintik ini. Pintik-pintik ini sebenarnya dia adalah jalur gelombang, okey, yang magnetik punya. Ada magnetik. Okey. Di dalam itu inframerah kan, infrared jalur gelombang infrared di sini yang paling bermanfaat bagi tubuh manusia adalah jarak 4 hingga 14 mikron. Okey, maksud jikalau kamu mau guna infrared untuk mengubati badan kan, kita mesti menggunakan itu infrared yang mempunyai jarak dari 4 atau hingga 14 mikron. Dan Atomy Oil Patch menggunakan infrared jauh 9 mikron. 9 mikron di tengah lah, yang dikenali sebagai cahaya kehidupan bagi tubuh manusia kerana tapak bergema dengan sel manusia, boleh bekerjasama dengan sel manusia. Dan tengok ini ini pintik-pintik okey, dia boleh menembusi 6 cm ke bawah kulit anda. Okey, yang biasa di pasar punya, di pasaran punya koyok itu cuma boleh mendebusi 1 cm saja. 1 cm saja. Jadi apa dia ubat? Kulit saja. Dia ubat kulit saja. Kalau ada bedas, rasa-rasa bedas, kasih bedas kulit kamu saja. Dia tidak ada menolong di dalam yang mempunyai kawasan yang radang. Okey, kita panggil radang yang sakit punya, yang mempunyai kesakitan punya, di dalam dia tidak ada masuk dalam untuk mengubatinya. Tapi ini ada. Dia punya infrared boleh menembusi 6 cm ke bawah kulit. Jadi sangat bagus. Jikalau macam kamu letak di sini kan, ini tangan di bawah, kamu boleh rasa dia punya haba sudah. Sekarang saya pun boleh rasa sudah. Memang dia ada itu efek punya, ajaib punya. Tengok, kamu tangan ini ini kamu letak ini di sini, tangan di bawah, lebih kurang lah 6 cm lah. Kamu sini pun boleh rasa ada sedikit panas. Okey, kamu boleh cubalah. Nah, dia paling sesuai untuk diserap oleh badan dan dapat mempercepatkan metabolisme badan, meningkatkan peredaran mikro. Maksud mencepatkan metabolisme, maksud bila kamu ada kesakitan otot atau apa-apa kan, dia akan mempercepatkan sembuh dia. Okey, dan dia boleh membuang radikal bebas. Radikal bebas dikirakan itu toksik jugalah. Yang toksik kita macam biasa kita pakai banyak bahan yang berkemikal kan pada badan kami, dan lama kelamaan itu kemikal kan akan masuk badan kami menjadi toksik kepada sel kami. Jadi guna ini, okey, dia boleh membuang sikit ini radikal bebas, bukan semualah, tapi dia boleh menolonglah dan boleh meningkatkan daya tahan tubuh. Okey, dan dia ingat ini non medicated, bukan sifat perubatan. Dia tak ada ubat di dalam, tapi dia ada itu herba di dalam. Okey, dan dia menggunakan teknologi ini infrared untuk menembusi ke dalam kulit supaya boleh menolonglah. Dan dia bukan steroid. Okey, steroid maksud kalau kamu dalam medicated, medicated macam perubatan, sifat perubatan, dia pasti ada campur steroid dalam. Kenapa mau guna steroid? Bila kamu sakit kan, kamu mau guna itu koyok kan, supaya tidak sakit kan, tidak rasa sakit kan. Ini ialah fungsi steroid. Kasih dia tidak sakit. Tapi dia kalau kamu lama guna, dia ada masalah kepada organ-organ kamu di dalam badan. Okey? Jadi Atomy ini oil patch dia tidak merosakkan organ-organ kami dan tidak menyebabkan ketoksikan transdermal. Maksud transdermal yang tadi saya cakap, kalau bahan-bahan kemikal yang kita guna pada badan kami terlalu lama kan, kita akan banyak ini toksik atau sel-sel yang tidak bagus. Dia akan tolong buang dia dan juga tidak akan menyebabkan sel-sel rosak ini. Dan dia boleh membuang kelembapan dari badan. Maksud bila kamu pakaikan, biasa orang cakap badan kita ada banyak dingin kan di dalam badan kan, banyak angin kan, kita kasih keluar kan. Macam
Kalau kita rasa macam panaskan atau apa kan, kita pakai telur kan, telur masak kita sapu kan. Bila kita biasa simpan satu duit shilling dalam kan, kita lepas sapu, kita buka, tengok duit shilling jadi kuning atau hijau, memang banyak angin telah diserap keluar kan. Ini ada fungsi dia. Bila kamu pakai, lepas 4 jam kamu buka balik, sini sudah basah. Maksud dia boleh menyerap kelembapan yang di dalam badan kamu. Okey? Nah, ini ada satu gambar lah. Jadi gelombang cahaya infrared 9 mikron ini dapat menembusi 6 cm di bawah kulit dan dapat menghantar bahan aktif menembusi jauh ke bahagian yang meradang. Okey? Yang boleh sampai. Kalau yang biasa punya 1 cm saja. Atomi punya 6 cm. Jadi secara amnya, daya penembusan patch tradisional hanya sekitar 1 cm di bawah kulit. Dan bahan-bahan aktif tidak dapat mencapai kawasan yang meradang. Okay? Dan gelombang cahaya infrared 9 mikron dapat menyegarkan darah dan juga menghilangkan stasis darah, menyebabkan stasis darah dan timbunan asid laktik. Okay? Jadi dia ada memang boleh membantu jika ke otak sakit kan. Nah, di sini kita boleh tengok macam mana kita boleh pakailah untuk apa-apa. Okey, macam biasa macam kita ada selesma, dia boleh membantu juga. Macam mana kita gunting saja. Sebab ini shape kan. Kita boleh gunting banyak bentuk. Okey? Yang kita suka. Macam ini. Macam sekarang kalau saya punya selesma kan, saya boleh gunting sikit. Okey. Okey, atau hidung sumpat kan. Saya letak sini. Okey, letak sini hidung. Okey? Letak hidung. Okey? Nanti sumpat dia akan jadi boleh bernafas dengan bagus sudah. Kalau saya ada sakit kerongkong kan, macam mana kita boleh guna? Kita gunting lagi. Okey? Tengok. Kita boleh letak kawasan leher. Okey. Okey. Kalau dido kan, tidak lena kan, tidak lenyap kan, kita boleh letak satu keping di bawah pantau. Bagus juga. Wanginya sangat bagus. Sebab saya ada member sharing, dia cakap semasa bini dia sedang sedang pregnant kan, dia pakai ini, letak kaki sakit mah dia letak dan dia dido. Husband dia pun boleh rasa dido sangat bagus sebab dia boleh hisap ini wangi kan. Ini ethereal oil lah, wangi sangat bagus untuk boleh menenangkan kamu supaya tidur dengan bagus lah. Okey, ini Tommy banyak lagi. Kaki sakit kamu letak, okey, lekat di kaki. Kalau leher sakit belakang boleh leher. Kalau macam sakit sini kan, shoulder kan, okey, kita boleh letak di sini sebelah dua tempat, dua tempat. Dan juga kalau sakit migraine kan, sakit kepala, kamu gunting kecil. Kalau sakit kepala kan, okey, gunting kecil macam ini ini size 2, okey, 2 letak sini, okey, letak sini. Boleh faham? Letak sini. Kalau sakit kepala atas sini kan, kamu boleh tak perlu buka ini stiker. Terus yang ada pinti-pinti ini ada logo Atomi ke bawah, berhadap ke bawah, letak di atas kepala. Okey? Dan kalau kamu takut dia jatuh kan, boleh pakai ini hairband. Kasih tahan dia. Okey? Tahan dia. Bagus. Dia terus boleh masuk sudah. Okey, gelombang itu cahaya, itu infrared boleh membawa itu bahan aktif masuk ke kulit kamu, kepala kamu. Okey. Dan kalau bila orang datang haid kan, period kan, boleh letak yang di bawah ini pusat
maybe 7 cm ke bawah lah pusat sana. Biasa orang datang haid rasa sakit kan, boleh letak di bawah dari itu pusat kan, pusat perut 7 cm ke bawah lah. Okey. Dan juga apa? Banyak lagi. Apa-apa kamu boleh gunalah. Tengok sini. Kalau ada macam kalau kamu macam rasa bila kamu pergi naik kapal kan, ada memang orang pandai vomit kan, ada itu motion sickness kan. Kita boleh buka ini, kita boleh hisap. Dia boleh wangi. Okey, boleh hisap. Okey. Jadi kalau budak-budak suka main di luar kan, banyak itu nyamuk kan, kamu boleh kasih letak di kaki dia supaya dia boleh mencegah itu nyamuk dari gigit dia lah. Sebab itu nyamuk dia tidak suka wangi ini. Okey, banyak kegunaan. Okey. Nah, macam ini. Kalau tengok, kalau tapak kaki kan, dia boleh membaiki perut kamu supaya macam di bawah. Biasa kita pergi urut kaki kan, reflexology ya. Ini sama dengan reflexology. Okey, urut kaki punya. Kita letak terus. Okey. Dia boleh macam mana mengubahkan dengan lebih baik lagi perut kamu, dan juga ini sembilik lah, memperbaiki sembilik lah, atau gastrik ini boleh memperbaiki lah. Dan juga edema. Edema maksud orang biasa dia macam kembang, dia minum terlalu banyak air kan, boleh kembang. Ini memang masalah edema. Okey, edema dia boleh memperbaiki. Okey. Nah, tengok sini. Banyak orang yang sudah try dia punya. Macam sakit gigi, kamu boleh letak begini. Macam sakit kepala dan mata penat. Biasa kita main komputer atau handphone kan, kita rasa penat, mata sudah penat. Kita boleh macam begini saja, tak perlu buka, kita letak saja mata. Relax saja. Sekejap sajalah, jangan lama lah, sebab dia ada sikit pedas lah. Okey. Dan yang itu boleh melegakan otak. Tengok, bila kamu macam online, kamu study kan, macam mau tidur punya kan, dia boleh kasih kamu lebih alert lah, lebih terjaga lah, terjaga. Boleh bangun. Saya pun dia tak tahu macam mana cakap. Okey, lebih alert lah. Nah, yang guna idea yang lain kita boleh guna selepas kita guna ini, jangan buang. Bila selepas pakai, jangan buang ini. Kita boleh recycle, boleh guna balik. Recycle. Apa boleh guna? Kita boleh letak kasut di dalam. Sebab kasut bau kan? Kita boleh letak ini supaya dia boleh buang ini bau punya. Okey? Dan juga itu envelope kan, itu bungkusan jangan buang. Sangat bagus, boleh diguna balik sebab dia ada seal bah. Macam sekarang kita ada mask kan, selalu mau pakai mask kan? Kita letak ini mask di dalam. Bila kita pakai, kita macam syok sudah. Tiba-tiba macam bangun sudah. Okey? Dan yang itu sanitary pad kan, yang perempuan pakai kan, dia boleh simpan di dalam ini envelope juga. Bila dia pakai kan, dia boleh rasa sangat sejuk lah. Boleh rasa sejuk-sejuk lah. Saya tidak pernah pakai, saya tidak tahu, tapi saya pun ada dengar orang cakap beginilah. Dia simpan dalam, perempuan dia bawa. Kalau dia pakai, dia boleh rasa sejuk-sejuk lah. Okey? Kalau lelaki mau try, boleh try lah. Saya tidak tahu lah. Okey? Mungkin letak kamu punya seluar dalam. Okey? Nah, ini memang halal punya. Jangan risau, ini memang halal punya. Semua orang boleh pakai. Okey? Dan sedikit perhatian lah sini, ambil sedikit perhatian. Boleh sapu body lotion lah jika tahu kulit yang sangat sensitif macam sini lah, tempat sini kan. Sini kita sangat macam tipis sangat sensitif, kita boleh pakai. Boleh sapu sedikit lotion lah, body lotion supaya lekat, supaya dia tidak macam terlalu buat kulit sensitif. Sebab dia punya dia gam mungkin
ada orang yang ada sensitif, jangan risaulah. Okey, sebab kita hanya pakai 4 jam saja. Sebab dia punya efektif 4 jam saja. Lepas 4 jam kamu boleh buang sudah. Boleh buka, boleh buang. Okey. Dan juga kalau sudah ada tempat yang kecederaan atau sunburn kan, jangan letak. Memang kalau letak kamu menangis. Memang menangis punya, sangat sakit punya. Okey. Dan jangan letak pada permukaan kulit yang kering atau mencegah kulit yang berpeluh lah. Jangan kulit yang mesti letak kulit yang kering baru boleh lekat. Kalau tidak, kalau berpeluh basah tidak boleh lekat loh, jatuh loh. Okey, so ingat tutup balik itu seal supaya wanginya tidak lari. Dan juga jika kalau kamu pakai ada rasa kekatalan, kamu buka sajalah. Okey, sebab takut orang sensitif kepada gum dia, bukan sensitif kepada bahan ingredient dia lah. Dan budak umur 2 tahun ke atas boleh pakailah. Okey, itu saja dari saya. Okey.